Wei. Hah? Korban. Hah? Hibah. Apa? Hibah. Hibah, hibah. Hibah. Oh, hibah. Okey. Balik pada Haji cakap hibah. Hibah ni very simple tuan. Hibah ni ialah i'ta'ul mal fi halil hayah. Memberikan harta ketika kita hidup. Itulah makna hibah. Dan hukumnya digalakkan dalam syarak supaya kita hibahkan harta kita kepada orang lain. Dan hibah ni tuan-tuan, dia tak tertentu kepada sesiapa. Dia boleh diberikan kepada siapa saja yang tuan-tuan mahu. Kalau wasiat tak boleh pada waris. Nak wasiat pada anak tak boleh. Wasiat pada isteri tak boleh. Ataupun isteri nak siap wasiat pada suami tak boleh. Tapi kalau hibah ni dia agak fleksibel. Tuan-tuan boleh saja hibah kepada sesiapa. Nak hibah pada anak, nak hibah pada tu. Sebab hibah ni dia bagi masa hidup. Kalau wasiat bagi lepas mati, dia tak boleh. Dia clash dengan faraid tu. Tapi masa hidup dia tak, dia tak clash. Ada orang tanya, ustaz, apa beza hibah dengan sedekah dan hadiah? Sama saja. Tiga-tiga ni benda ni dia sama. Sedekah ke, hibah ke, hadiah ke. Cuma ulama bezakan. Kalau hadiah ni mana kita bagi pada apa? Kawan-kawan, jiran-jiran, kadang untuk nak merapatkan hubungan dia, nak bagi dia baik dengan kita, dan biasanya ia melibatkan harta yang kecil-kecil. Bagi pen sebatang, duit 100 riyal, ya tak? Itu dipanggil hadiah. Sedekah pula ialah pemberian kepada orang-orang miskin. Ya. Macam tu juga. Ada orang bagi kat orang miskin 1 juta ada. Rumah sebutir ke? Haji ada rumah 2 butir, sebutir bagi fakir miskin ada. Ada. Ya. Yang ketiga hibah. Hibah ni berbeza dengan hadiah dan juga sedekah ialah hibah ni pemberian kepada seseorang memang untuk dia munafaatkan harta-harta kita. Dan dia melibatkan properti tertentu yang memang ada nilai yang besar lah, seperti rumah, seperti kereta, kalau duit pun ribu-ribu. Itu dia panggil hibah lah. Ya? Dan kita tak bagi kepada fakir miskin, tak bagi jiran-jiran. Kebiasaannya hibah ni kita bagi kepada anak beranak dan saudara terdekat. Dan konteks hari ni kita bagi pada anak-anak lah biasanya, termasuk anak akak. Tentu kalau ada anak akak kan, dia kalau tuan-tuan mati tak ada faraid, ni banyak kes juga, tuan-tuan bagilah hibah kepadanya apa-apa harta yang tuan-tuan nak bagi. Ya. Baik. Nah, jadi hukum dia sunnah tuan. Tuan-tuan bagi hibah, tuan-tuan dapat pahala kerana dia dalam konteks sedekah dan hadiah juga. Memang digalakkan. Ya. Dalam Quran tak ada ayat yang spesifik tentang hibah. Tapi ulama ambil ayat-ayat yang merujuk kepada infak ataupun sedekah. Kan? Mana-mana ayat tentang infak, mana-mana ayat tentang sedekah, itu juga boleh digunakan dalam dalam hibah sebenarnya. Ya. Boleh saja. Dan hadis Nabi hibah ni ada banyaklah. Nah, antaranya lah hadis diriwayatkan Nasa Bukhari dan Muslim daripada Nu'man bin Bashir, di mana ayahnya menghibahkan kepadanya seorang hamba. Kemudian mak dia pergi jumpa Rasulullah. Nu'man bin Bashir kata, bapa aku bagi hamba ke aku. Lepas tu mak aku pergi tanya Rasulullah, boleh tak gini ni? Dia pergi tanya Nabi. Kemudian Nabi pun bila diberitahu bahawa Nu'man bin Bashir ni diberikan hamba oleh bapaknya. Pasal hamba ni tuan-tuan dah potek dulu, dia harta ya. Harta. Jadi dia bagi hamba kat anak dia. Dia hadiah lah. Dia hibah lah, dia hibah. Beritahu kat Nabi. Nabi pun tanya dia. Tanya bapak Nu'man bin Bashir. Anhalta kulla waladika bihaza. Adakah kamu beri hibah kepada anak-anakmu seperti ini? Nu'man bin Bashir ni memberi seorang hamba. Orang lain memberi gapo? Ada gapo-gapo orang lain? Lah, tak ada, dia kata. Dan Nabi pun berkata kepadanya, ittaqillah fi waladika. Takutlah kepada Allah dari sudut pemberian kepada anak-anakmu. Jadi based on the hadis, antara perkara yang kita perlu tengok juga ialah dia panggil al-adalah awit taswah fil hibah. Bila kita hibah ni kena adil lah. Maksud tak boleh anak yang kita suka kita hibah, anak kita tak suka tunggu faraid, atau kita tidak beri apa-apa. Nanti ia akan menjejaskan
hubungan di kalangan mereka. Mana bagi itu bagi adil. Dan memang majoriti para ulama mengharamkan kita hibah di kalangan anak-anak kita secara tidak sama rata atau tidak adil. Tengoklah, mungkin tak bolehlah nak 100% sama, tapi kena tengok. Based on the hadis lah ya. Nampak? Jadi cerita dia begitu. Ya. Tentu ada nak hibah apa-apa. Saya ada member dah meninggal. Dia ada 3 orang anak perempuan. Memang dia dah hibah siap-siap pada anaknya before dia mati. Dia pencen tu, dia bagi 3 rumah, dia ada 4 rumah. Dia sakit tu segi rumah dia. Jadi 3-4 rumah ni, rumah dia duduk dia bagi kat bini dia, 3 rumah lagi tu dia bagi kepada anak perempuannya. Kalau dia mati, dia tak ada anak lelaki, nanti harta akan pergi kepada orang lain. Jadi dia hibah siap-siap. Bagi saya tidak ada apa masalah sama sekali, boleh hibahkan. Tapi bila dia hibah, dia kena bagi tahulah pada anak dia, ni abah wi rumah ku awak ni. Kemudian dia tukarlah nama. Ha? Sebenarnya tak sebut pun tak apa. Apa bunyi dia tu? Hibah ni tuan-tuan, tak lafaz pun tak apa. Janji anak tuan-tuan tahu, tuan-tuan beri kepadanya. Dan kalau tuan-tuan dah tukar nama, that is okay. Tak ada siapa yang boleh rungkai lagi. Pasal dah ditukar nama kan. Isu dia kalau tuan-tuan hibah pakai mulut, lepas tu tak buat apa-apa nama, tak tukar apa gitu gini, tu ada masalah sikit lah. Kalau boleh tuan-tuan, dah hibah tu terus buat tukaran lah dari sudut pemilikan. Ownership tu tukar tu, tak ada siapa yang boleh ganggu-gugat after this. Tapi jangan tukar nama saja, anak tu pun tak tahu. Itu dari sudut Islam ada masalah juga tu. Tak lafaz tak apa, tapi sekurang-kurangnya dia tahu bapak dia bagi harta tu kepadanya. Dan kalau boleh, kalau boleh dia dipanggil dah melakukan tasaruf kepada harta itu. Mana kalau rumah dia duduk sekejap, dia duduk sehari ke dua hari ke. Kalau kereta atau motosikal dia pakai dah. Kalau bui, bui tapi tak pakai, bui saja dah tak lafaz, pakai pun tak, dia panggil tidak qabat atau tidak tasaruf. Sebagai ulama kata tidak sah, tapi saya ingat majoriti kata sah. Okey dia, hatalah konteks hari ni pun kalau kita dah bagi nama pun dah tukar, dia pun tahu kita bagi ke dia, maka tidak ada apa masalah sama sekali ya. Jadi hibah ni dia very simple ya. Sekarang ni tuan-tuan ada hibah yang baru yang disebut sebagai hibah bersyarat. Boleh hari ni boleh, terutama kalau ada dokumen tuan-tuan, ada lawyer ke apa, boleh hibah bersyarat. Dalam konteks tempatan sudah dibenarkan ya, di atas dasar-dasar tertentu lah. Banyak tuan-tuan hari ni mak ayah bagi harta ke anak dia. Oh, belum mak pok dia mati aja wadah. Lepas tu tak cara kau mak pok dia. Betul tak? Jadi mak bapak boleh bagi harta kepada anaknya. Aku beri tanah ni kau mu dengan syarat, mu tak boleh jual sampai aku mati. Boleh? Aku bagi harta ni pada mu dengan syarat mu kena jaga aku. Kalau mu tak jaga aku, mu aku sakit hati ke apa, harta ni boleh kat aku balik. Boleh? Tapi kena ada dokumen lah. Cakap-cakap mulut tak pakai salaman. Hibah-hibah bersyarat dibolehkan dalam apa bentuk sekalipun jika ia menepati keperluan dan kemaslahatan tertentu. Boleh. Macam hibah-hibah yang baru sekarang ni dipanggil hibah harta gadaian. Boleh. Harta-harta yang belum lagi dihabiskan pembiayaan di bank, boleh buat hibah. Oh, saya ada rumah. Ya tak? Rumah ni nama saya. Kalau saya mati, saya nak rumah ni boleh ke bini saya? Tak boleh tu, wasiat. Tak, ini bukan wasiat. Ni dipanggil hibah harta gadaian. Dia satu bentuk hibah bersyarat pada hari ini. Tapi tuan-tuan kena pergi jumpa lawyer syar'i. Dia ada dokumen-dokumen dia. Buka hibah bersyarat berkenaan. Boleh. Dengan syarat bila tuan-tuan mati, rumah tu boleh dilaksaikan. Sama ada dengan takaful ataupun tuan-tuan ada sumber-sumber yang lain, macam tuan-tuan ada takaful nyawa, hibah nyawa, apa insurans nyawa kat luar tu kan boleh. Sebab ialah rumah ni kadang ada insurans, tapi insurans rumah tuan-tuan nak tengok MRTT dengan MRTA tu dia cover tak bila tuan-tuan mati. Kadang dia cover tak habis, ataupun tuan-tuan buat rumah pembiayaan 30 tahun tapi insurans cuma 10 tahun. Ada orang dia tak tahu, dia beli rumah buat ni 30 tahun tapi insurans cover 10 tahun, dia tak tahu. Patut rumah aku murah, dia kata. Ya, bagi cover, mana bila tuan-tuan mati
rumah tu diselesaikan sama ada dengan insurans rumah tu ataupun tuan-tuan ada insurans lain. Ha, maka tuan-tuan boleh buat hibah seumpama ini. Ha, adalah kebaikan-kebaikan tertentu di situ. Walaupun orang yang konservatif, yang betul-betul mazhab Syafi'i lah kononnya, dia kata tak boleh, tak sah. Ha, awak kata tak boleh. Ha, dunia pakai. Ha, Malaysia pakai. Ya? InsyaAllah tak lama lah pula. Ha, boleh? Ada nak tanya apa-apa tak? Jelah, ha? Ha, jadi haji nak buat hibah boleh saja. Ha, hibah saya pun boleh juga. Walaupun saya tak ada kena-mengena dengan haji. Mana tahu nak bagi sah-sah umur sebiji. Alhamdulillah. Ha, InsyaAllah ta'ala ya. Ha, tapi in detail dia ada lagi. Tapi dia tak rumit. Sebab hibah ni dia very simple. Ha, cuma kalau dalam konteks hibah semasa dia agak teknikal sikit. Tapi cara amnya hibah ni dia simple saja. Dia hanya melibatkan empat rukun saja. Si pemberi hibah, si penerima hibah, harta hibah dan juga lafaz hibah. Ataupun apa-apa bentuk kontrak yang dilakukan. Ha, empat rukun je. Ya.